Eh, ambil video. Pizza goreng. Pizza goreng, bang. Panas-panas lagi. Oh. Sekali berapa bungkus? Macam ni, sekali goreng boleh dapat berapa bungkus? 30. 30 eh? Banyak eh. Memang kuih tiaw dengan mi je lah kan? Senang lah fokus. Hmm, senang. Nak kuih tiaw nak mi dari akak. Oh, sedap, bau sedap. Oh, kena ada cili jeruk. Baru sedap.